Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menyampaikan ucapan takziah kepada keluarga mangsa serta semua negara yang terjejas akibat gempa bumi maut yang melanda wilayah Karaman Maras di selatan Turki pada Isnin. Beliau dalam kenyataan di halaman Facebooknya merakamkan rasa simpati dan takziah bagi pihak kerajaan dan rakyat Malaysia kepada mangsa dan keluarga serta semua negara yang terjejas akibat bencana itu. Datuk Seri Anwar turut melahirkan rasa amat sedih dengan kehilangan besar nyawa, kecederaan dan kemusnahan besar-besaran berikutan gempa bumi berukuran 7.8 magnitude yang melanda selatan Turki itu. Menurut Kementerian Luar, setakat ini tiada laporan mengenai rakyat Malaysia terjejas dengan kejadian tersebut. Menterinya Datuk Seri Zamri Abdul Kadir memaklumkan semua 13 rakyat Malaysia yang berada di kawasan gempa bumi di Turki dan sekitarnya berjaya dihubungi dan mereka kini berada dalam keadaan selamat.